Sikap tidak ambil peduli kerajaan DAP Pulau Pinang menjadi punca kerja menaik taraf jenjatas pejalan kaki atau lebih dikenali sebagai jejantas sotong gagal disiapkan mengikut tempoh yang ditetapkan. Koordinator Gerakan Padang Kota Hong Kuling mendakwa projek naik taraf bernilai RM6 juta itu dirancang sejak 2013 itu sehingga hari ini masih belum siap walaupun mendapat tajaan syarikat besar. Jejantas sotong yang terletak di persimpangan Jalan Pinang, Jalan Burmah dan Jalan Dr. Lim Chulong dibina pada 1993 dengan kos RM1.25 juta.